Kenapa kau duduk menyengit dekat meja aku ni, Sofia? Abang. Hei! Jangan panggil aku abang. Hilang masalah dia. Panggil aku Tuan Ismadi Marzuki. Tuan Ismadi Marzuki. Ah, baru betul. Kan mesra tu. Tuan nak tak jual bangunan pejabat ni? Jual bangunan ni? Ha. Hei, mana boleh. Ini pejabat Wak In Limited. Sophia ada jumpa pembeli yang nak beli pejabat ni dengan harga yang mahal. Berapa? RM100,000. Hei! RM100,000 murahnya. Mahal tu tuan, harga pasaran bangunan ni RM50,000 je. Dia nak beli dua kali ganda. Eh, takkan RM100,000 je. Tuan, bangunan ni dah reput. Kalau angin tiup kuat sikit je roboh. Kalau orang tu beli nak kena tukar macam-macam tau. Eh, habis pejabat aku nak pindah dekat mana? Kalau tuan jual RM100,000, dua bangunan tuan boleh beli. Ha, nak tak tuan? Nak apa? Nak jual bangunan pejabat ni lah. Nantilah aku fikirkan. Ni. Tolong gelikan kaki aku dulu. Ha? Gelikan. Gelikan? Yalah, geli. Cepat. Oh. Bos ke. Lagi.